Assalamualaikum dan salam sejahtera Beritin Pahang Edisi Malam 29 Julai 2021 Bersama saya, Fazurina Abdullah Ya Ahmad Berhamad Menteri Besar Pahang Datuk Sri Haji Warosti Wa Ismail Bersetuju menanggung kos pembedahan Adik Zulaika Al-Hassanah Zulkarnain Syamsi 21 tahun Yang menderita penyakit batuk kering Atau tuberculosis TB Tahap kritikal yang memerlukan pembedahan segera melalui satu hantaran di Facebook milik Pengerusi Jawatan Kuasa Perpaduan Kebajikan Masyarakat Pembangunan Wanita dan Keluarga Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Shahaniza Syamsuddin Yang Amat Berhormat Menteri Besar sudah meluluskan RM21,000 bil pembedahan sebagaimana yang dikemukakan oleh pihak Pusat Perubatan Sultan Ahmad Shah Universiti Islam Antarabangsa Malaysia sehari selepas adik Zulaika selamat menjalani pembedahan Kisah adik Zulaika yang menderita sakit tuberkulosis TB tahap kritikal yang perlu dibedah segera terhalang kerana keluarganya yang hanya meniaga pasar malam dan tidak mampu menampung kos pembedahan beliau. Penderitaan adik Zulaika tersebut mendapat perhatian daripada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang yang meminta Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Shahaniza untuk mengambil tindakan susulan bagi membantunya supaya dibedah segera. Hasil tindakan susulan tersebut, menurut Yang Berhormat Datuk Seri Hajah Shahaniza, adik Zulaika telah selamat menjalani pembedahan dan dalam keadaan stabil dan masih menjalani proses pemulihan di hospital berkenaan. Perhatian pantas yang diberikan oleh Yang Berhormat Menteri Besar Pahang berkaitan keadaan adik Zulaika bukan sahaja dapat menyelamatkan nyawanya, malah membuktikan Yang Berhormat Menteri Besar Pahang peka dan memahami perit jerih rakyat Pahang yang sedang di dalam kesempitan. Sementara itu Yang Berhormat Datuk Seri Haji Shaniza ketika dihubungi mendoakan kesembuhan buat Adik Zulaika agar beliau dapat segera menyambung pengajiannya dan mengucapkan terima kasih kepada pemilik akaun Facebook Serambi Iman yang memuat naik kisah penderitaan Adik Zulaika. Beliau juga berharap sekiranya ada keluarga yang benar-benar tidak berkemampuan dan berada dalam kesusahan diminta untuk menghubungi pemimpin setempat agar bantuan sewajarnya dapat diberikan. Sebanyak 464 rumah peneroka yang terlibat dengan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD bermula 23 Julai hingga 5 Ogos di Felda Jengke 12 menerima sumbangan bantuan daripada pihak Felda. Sumbangan telah disampaikan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Felda, Koperasi Usahawan dan Hal Ehwal Pengguna Negeri Pahang yang berhormat Datuk Haji Nazringah hari ini. Menurut Yang Berhormat Datuk Haji Nazri, semua penduduk terlibat PKPD telah menerima bantuan berupa barangan keperluan seperti beras, ayam segar, roti, mi kuning dan sayur kerana kesukaran mereka mendapatkan bekalan makanan ekoran PKPD di kawasan terbabit. Justeru beliau meminta supaya kesemua penduduk di kawasan PKPD dapat mematuhi arahan dan prosedur operasi standard SOP supaya semua pihak dan komuniti terbabit dapat memutuskan jangkitan COVID-19 ini. Beliau berkata demikian kepada unit komunikasi dan media Pahang Yukom hari ini. Beliau turut berharap semoga segala urusan dapat dipermudahkan dan keadaan kembali seperti biasa supaya penduduk dapat menjalani kehidupan dengan lebih baik. Jumlah kes COVID-19 di Pahang hari ini mencatatkan sebanyak 683 kes dengan daerah Bentong paling banyak bilangan kes jangkitan. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang JKNP, Bentong mencatatkan sebanyak 212 kes, diikuti Kuantan 173 kes dan Temerloh 88 kes. Selain itu, Maran mencatatkan sebanyak 40 kes, lipis 43 kes, bera 29 kes, pekan 17 kes, raup 15 kes, jerantut 15 kes dan rompin 6 kes. Sementara itu, Jabatan Kesihatan Negeri Pahang juga meminta semua pihak bersama-sama dalam usaha mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini. Jika setiap rakyat di negeri ini mengekalkan disiplin dan patuh kepada SOP, maka pasti dapat memutuskan rantaian jangkitan COVID-19. Kerajaan Pahang tidak pernah meminggirkan usahawan kecil dan sederhana di negeri ini dengan menyalurkan pelbagai bantuan bagi membolehkan mereka mengharungi pandemik COVID-19 ini. Ini termasuk menyalurkan bantuan kepada tiga usahawan kecil dari Lipat Kajang Temerloh yang disampaikan oleh Pengerusi Jawatan Kuasa Hal Ehwal Agama Islam dan Pendidikan Negeri Pahang Yang Berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim Syed Ahmad hari ini. Menurut Yang Berhormat Datuk Seri Syed Ibrahim, sumbangan disampaikan kepada pembekal kuih muih Ratna Dewi Muhammad Taib, penjual pisang dan ubi kayu, Syahrul Anwar Bad Aziz dan penternak itik Zuraina Muhammad Reja. Katanya setiap usahawan kecil ini menerima seribu ringgit dan diharap dengan sedikit sumbangan mampu meringankan beban penerima. Beliau yang juga ahli Dewan Negeri Kerdau berkata demikian dalam satu hantaran di Facebooknya hari ini. Beliau berkata sebelum ini hampir 50 orang usahawan telah menerima bantuan khas ini. Peruntukan ini jelas menunjukkan keprihatinan Kerajaan Pahang di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar dan diharapkan ia sedikit sebanyak dapat membantu meringankan beban penerima. Seramai 9923 masyarakat orang asli telah menerima suntikan dos pertama vaksin COVID-19. Menerusi program outreach vaksinasi POV Covid-19 yang dilancarkan pada 16 Jun lalu. Pengarah Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKOA Negeri Pahang, Encik Johari Alwi berkata 9923 telah menerima dos pertama manakala 3452 selesai menerima dos pertama dan kedua. Menurutnya 54164 masyarakat orang asli berumur 18 tahun ke atas layak untuk menerima suntikan vaksin di Pahang. Katanya Pahang adalah negeri paling ramai orang asli yang menerima suntikan vaksin COVID-19 berbanding beberapa negeri lain seperti Johor, Kelantan, Perak, Selangor dan Negeri Sembilan. Ini membuktikan bahawa kesedaran di kalangan orang asli untuk menerima suntikan vaksin semakin tinggi. Beliau berkata, rombongan POV akan berkunjung ke setiap kampung yang mempunyai jumlah penduduk yang ramai termasuk rancangan penempatan semula RPS untuk memberi suntikan vaksin. Encik Johari berkata rombongan POV turut disertai pegawai psikologi kaunseling PKD berketurunan orang asli untuk memberi penerangan dan nasihat supaya masyarakat peribumi itu menerima vaksin. Semua peniaga dan pekebun durian dari luar raup yang ingin memasuki daerah berkenaan perlu menjalani ujian saringan polymerase chain reaction ataupun PCR COVID-19 sekurang-kurangnya tiga hari sebelum memulakan perjalanan. Jabatan Pertanian dalam satu kenyataan berkata, mereka harus membawa keputusan ujian saringan untuk dikemukakan kepada pihak berkuasa di sekatan jalan raya SCR yang terdapat di daerah Raub sebagai bukti. Kenyataan itu menyatakan bahawa pelaksanaan arahan ini berikutan berlaku penularan wabak COVID-19 dalam kalangan peniaga dan pekebunduran di beberapa lokaliti di daerah Raub, hubungan itu bagi membendung penularan wabak ini yang di Pertua Majlis Daerah Raub melalui surat bertarikh 26 Julai 2021 kepada pegawai pertanian daerah Raub telah mengarahkan semua peniaga dan pekebunduran dari luar daerah yang ingin memasuki daerah Raub perlu menjalani ujian saringan polymerase chain reaction PCR COVID-19 Arahan ini adalah berkuat kuasa serta-merta dan semua pemegang surat pengesahan keterlibatan dalam aktiviti rantaian pembekalan dan pemasaran berkaitan keperluan makanan yang dikeluarkan oleh Jabatan Pertanian Malaysia perlu mematuhi arahan ini Perkara ini adalah sejajar dengan kuasa-kuasa yang diberikan kepada Majlis Daerah Raub berdasarkan Akta Kerajaan Tempatan 1976 di bawah Seksyen 72-1-F-1. Sekian buletin Pahang edisi malam bersama unit komunikasi dan media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama kami dalam buletin Pahang edisi pagi untuk berita-berita terkini di negeri Pahang. Assalamualaikum.